Ça va? Ma cugna. Dai, andiamo un po' noi. Rock and load. Boh, c'è lì. C'è lì. Mi vuole spicchia? Mi vuole spicchia? Vai da con spicchia. Allora? Allora? Vieni! Cadi! Bina era! B! Bina era! Dunga? Gana tadi pun? Dia kan. Gana. Yo. Ai tak kill pun. You dah bye. Tak. Ne no. Yela yela. Kill ai. Dekat depan B. Kill. Ne. Oi, lega. Oh, depan B letak spiky. Eh, letak tu. Tak. Dia pergi... Dia pergi top. Top. Angang, angang. Dia pergi top. I kat base. Pergi top. Pergi top. Ah, itu dia. Ada kain ni yang cycle eh. Ni yang cycle ni nak record. Nice. Eh. Eh, hello. Okay, okay. Bang. Hello, hello. Hey, but kill. Thank you. Nice. Hello, hello. Nih. Hey, thank you, thank you. Iya, kau tak lemah. Okay. Okay, punya Malaysia tu tu lah. Sama sisi. Angang kat mana? Angang. Dia top lagi, dia pergi top lagi. Ui, jangan buat elo. Awak. Woi! Dia dah situ. Elok, elok, elok. Suka. No angang dia pergi kat top. Eh tak, dia pergi mid. Nice. Dah ada pancing eh? Tuk. Tembak. Rock and load. Oi. Mana last you? Dalam B. B square. Mission failed. Oh, tu B square. Sana tu S square. I don't know where it's B square. I don't know where it's B square. Depan dia. Dia yang petak B square. Hai. You speak it? Tak. See this, I don't speak it. Oh my god, we just... Terkejut saya. Saya terkejut. Saya terkejut. Terkejut saya. Saya. Saya terkejut.
Boss, go to boss. Ya, ya, last game. Last dekat B. Hang. Apa hang? Masa hang. You tekan tu, yang hitam tu. Ah, asal hang. Dia dah hang. Ai tak tahu. Sebab ai tak tekan pun lepas tu dia orang boss. Tak ya, you hantar kat ai kenapa? Boss, you tekan boss. Dah, aku keluar. Ada. Hang. Ah, masa? Tak nak. Ada. Member aku lagi boleh. Aku dah kena tadi. Apa? Ha? Apa? Mana aku tahu lagi. Bangang. Ai, pelik juga. Kenapa hang, oi? Dia nyorok situ, hati ni. Kenapa? Kat B. Ha? B? Satu base. Ha. Lagi? Ada visi pula je kat suruh ni. B, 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 B. Okay, benda ni! Mission accomplished. Memang letak kat status kot. Asal hang? Tak hang lagi, bodoh! Hei, tolong! Hang, hang jadi macam ni? Tak hang, tak gerak. Aku lah. Dia gerak ke kanan macam lag, lag, lag. Hei, bangang dia. Sebab I, diorang hantar kat group. Sebab tu ada orang tertekan, dia kata hang. Janganlah ni. Macam mana boleh jadi rindu? Bagaimana? Dah mengapa? Mission failed. Dia hang lagi, Anat. Kenapa perasaan ni nak tahu kuat? Oh, tekan. Dia parah. Tak, dia bangang. Momok, dia sogan. Bangang ke sogan. Oh, bodoh. Simpan lah sogan kau bodoh. Mana kau pakai sogan lah, bangang. Kat mana you? Eh. Eh, tak hang. Entah. Hang lagi, babi! Asal bodoh! Asyik nak buat bodoh? Ha? Bos? Amda? Lepas hang apa jadi? Lepas tu hang tu kena restart phone balik lah. Ya? Yeah. Ya. Yeah. You kat mana you? Hmm? You set kan? Dia kat duduk kanan-kanan. Depan kanan. Kanan-kanan. Dia balik bom. Dia datang-datang lah. Eh, saya set. Kiri pun dia kan? Alah. Eh, Isat! Asal dia tak mati? You! Lemon salah tu! Gendut! Masa akhir ni, kan sekejap lagi nombor... Kalau tuju sangat, dia tak boleh berebut dah. Saya tengok. Ha, tengok. Oh, dia tak berebut lepas tu. Eh? You dapat point? Hahaha, you menang. Bangang. Hahaha. Dia lag lah. Dia like Coco. Ya. Lelag. Alas. Lelag! Tak lag. Lag apa? Phone? Tak. Internet. Panggang kat mana ni. Apa lalu tahu lah. Gila lah esok orang. Kita bagi dia nombor.
Take dua orang tadi. I tak tahu, I tak faham. I ke B kat top. Claymore tak kena. Dia nak lari ke? Satu last kat mana? Eh. Hello? Hmm? B, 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 B. Haa, dekat belakang, belakang B. Belakang B. Haa, tu. Nah. Lag lagi gila. Kena tak? Tak? Silap orang. Saya silap orang. Orang. Tak leh. Ini ni lah. Di mana dia ke? Dia came kat situ. Duduk. Alah. Eh. Si Antrax ni ke? Huh? Kenapa? Tiba-tiba dia duduk kami. Dia lag lah. Ya kan? Babi lah dia. Bongok, dia sorgan. Padam muka. Lagi? Okay, bye. Tak. Bukan, I okay, bye. Si I am deaf tu. Agak gelam kat you. Dia dari tadi kia, yuk. Dia sepatah sniper. Ikutlah, saya belakang, belakang B dia. Depan B, depan B. B square, dua sok dalam B. Satu mid. Dalam B, ya. Pakai sorgan tau. Belakang, belakang B pun ada kak? Belakang B. Pergi aircon. Aircon 2, aircon 2. Ish. Tower lebih panjang. Gimana? Tower speed lah. Terkejut kan? Tiba-tiba dah masuk dalam tu bisa. I nak baru letak slam. Oi, you kat mana? Tak letak kat top kan? You mati kan? You letak kat top atas? Kat top? You letak kat atas ke? Tak tahu, tak boleh. I duduk kat bawah kot. Dekat mana, dekat mana? Oh, ke bawah, bawah. Top, top. Top mana? Top B. Ya. Oh. Hang tak bawa awak tangga. Ambil letak. Oh.
lanjut. Yo. Kata dah sikit. Sikit tu. Aduh. I baru sikit yang tu kot. Sebab I nak pergi duduk tepi tu. Baru sekali I pusing. Sikit you dah habis. Sekejap bila MVP. Mission failed. Tak asal dia tak puas hati kat I. Dia kena bom air pun koyak. Macam mana oi? Marah betul dia tak air. Dia kena bom sekali je kot dia kill air banyak kali. A bomb has been planted. Nampak kepala. Jojo. Jojo kat A. Dia ikut jalan jauh tu. Dia kena. Dia duduk, dia nak pergi dah kat B. Masa dia pergi turun kan. Dia turun kat bawah, masa dia naik tangga balik. Tak nak mati. Kita nak mati jauh. Bangang ni. Okay, siapa aku duduk dengan Arun? Tak takut dengan Arun, duduk. Pedih kan dia? Jojo oh, kan? Dia kawan Arun? Haa, you ask Arun who is me. Mampus bodoh. Ada orang kat top ke? Tak lah, aircon. Ketop. Dekat tepi aircon ni dia mati dengan claim dengan air pun ada kat. Kat belakang B tu. You tahu kan? Tahu. Ha. Fajar dalam B. Reset. A bomb has been planted. B square. Ada tak dia pegang shotgun? Dekat belakang B square ni. Dekat kotak-kotak ni. Kotak-kotak. Cepat dan. Kotak-kotak. Kanan. Kanan. Lagi. Nice. Sikit. Ayam. Ya, takut nanti. Saya terlepas kamu. Mission failed. Put my claim on. Ada dua. Eh, aku kena. Excellent. Kau voli.
Kat body eye tadi, body eye yang aku bunuh. Body eye masuk B bag. Top. Dia pakai shotgun tak? Biar lah dia. Dia marah? Tak lah. Apa datang lah Travis. A square eh. Intern ni right? Oi, ada orang tembak tembak eh? Dia lah. Ada orang. Dia seorang ke? Bawah-bawah. Dia dengan you lah. Dengan dia lah. Kat B. Kat B. Dia datang A bagi tahu I kat bawah. Tak. Tengah cari kat B square tu. Dia tu tengah bawah, tengah bawah kan? Tengah bawah kat B. Kat A, kat A, kat A. Yo, aduh! Hehehe. Mimpi. Dia bagi sini ke barang ni. Pecah. Dah takde lah. Omong lah. Tak tahu main game. Kenapa? Eh takde. Apakah lo? Azal. Azal cakap lah. Eh takde lah. Macam lah aku tu. Dia kat dia. Diorang ada kat bis orang. Ha. Ha, okey tahu. Ai duk bapa A dulu. Ai. Oh. Eh, you. Ha. Ada ada satu ke A? Hunter, hunter ni kat ni. Hujung. Pan, ai kat bawah. Satu di belakang, you, belakang you, belakang you. Kat sini tadi baru. Itu bawah, itu bawah. Okey. Itu di bawah. Tak, tak, tak. Ni, ni ada. Kat sini, kat sini. Dia gunting ah. Ah. Yang kau? Kenapa? Kau main dia apa terus? Ha. Ye. Aku tu kada buat. Aku tembak. Ah. Allah. Yo. Dia dekat tu lah. Top. Top A square. Oh. Dia pergi warehouse. Dia pun tahu lah. Sampai ke rasa macam mana sekarang. Apa ni? Ah, aku tak tengok sekarang. Lepas dia dah tahu hati. Apa yang aku rasa. Ah. Okay, sekali aku tanya kau. Salah siapa? I letak claim je semua orang mati. Okay, kau ada minta maaf. Perempuan nak tengok effort kau minta maaf. Baru kali tu minta maaf buat dia.